Assalamualaikum dan salam sejahtera MG Flash 23 April bersama saya Nur Ayuni Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Seorang pelajar tingkatan 4 mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyuntik gambar seorang remaja perempuan berusia 17 tahun. Dia yang dihadapkan ke Mahkamah Majlis Seri Kulai bagaimanapun mengaku bersalah terhadap pertuduhan memiliki bahan lucah. Tertuduh yang berpakaian t-shirt putih dan berseluar hitam dibawa ke mahkamah kulai dengan diringi anggota polis sekitar jam 8.30 pagi. Tertuduh membuat pengakuan itu di hadapan Majlis Seri Salini dalam prosiding yang diadakan secara tertutup. Remaja itu mengaku bersalah memiliki 14 gambar lucu di dalam telefon bimbitnya jenis Xiaomi dengan kesalahan didakwa dilakukan di Taman Indah Pura Kulai lebih kurang jam 5.28 petang pada 8 April lalu, pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 292 Kurungan A Kanung Kesesaan yang memperuntukkan penjara sehingga 3 tahun atau denda atau kedudunya. Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menghasilkan bahan penganiayaan seksual seorang mangsa perempuan berusia 17 tahun dengan cara menyunting gambar. Kesalahan itu didakwa dilakukan di lokasi sama lebih kurang jam 12.40 tengah hari pada 9 April lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 5 Akta Kesan Seksual terhadap kanak-kanak 2017 yang memperuntukkan hukuman dilepaskan dengan amaran Bon berkelakuan baik membayar denda himat masyarakat dihantar ke sekolah diluluskan atau dihantar ke sekolah Henry Geni. Media sebelum ini melaporkan seorang remaja menjual foto lucah yang disunting menggunakan aplikasi AI dengan harga RM2 sekeping. Lagi kes cabut pelajar bawah umur membabitkan guru bertindak atas aduan membabitkan tiga mangsa berusia 9 tahun, seorang guru matematik direman lima hari. Menurut Ketua Polis Daerah Iskandar Putri Asisten Komisioner M. Kumarasan berkata kejadian berlaku di sebuah sekolah di Mutiara Rini pada tahun ini. Perintah Rema Singgah Ahad ini dikeluarkan penolong kanan pendaftar Mahkamah Tinggi Muhammad Isham Muhammad Alias. Menurut Asisten Komisioner Kumar Rasan, Tanah Rema bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan ke atas suspek berusia 47 tahun di bawah Seksyen 14 A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap kanak-kanak 2017. Polis mengesahkan laporan diterima mengenai kes ini sebelum penahanan terhadap suspek dibuat semalam. Katanya sesatan terhadap suspek dibuat susulan laporan kes amang seksual oleh tiga murid berusia 9 tahun yang mendakwa dicabul. Katanya jika sabit kesalahan, guru berkenan boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan sebatan. Seorang tukang cuci mengaku tidak bersalah di Mahkamah Stesen Alor Gajah Melaka hari ini atas pertuduhan mencabur rakas kerjanya minggu lalu. Tertuduh Azizul Hamis Alliance Jaini, 40 tahun, didakwa melakukan kesalahan itu di dalam bilik rehat sebuah kilang di Sempang Ampat sekitar jam 3.30 petang pada 18 April lalu. tertuduh membuat pengakuan tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Aizah Khairuddin tukang cuci itu didakwa dengan sengaja melakukan kekerasan jenayah mencabut kehormatan wanita berusia 21 tahun dengan menarik baju dalam dan menghisap payudara sebelah kiri mangsa. Sesuai itu tertuduh didakwa mengikut Seksyen 354 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan penjara maksimum 10 tahun atau denda atau sebat atau kedua-duanya sekali. Timbalan Pedau Raya Muhammad Ali Hussein tidak menawarkan jaminan dan mencadangkan RM15,000 dengan surat penjamin berserta syarat tambahan. Peguam Mama Fazullah Ramli yang mewakili tertuduh merayu jaminan rendah dengan alasan anak guamnya dan isteri bekerja sebagai tukang cuci dengan pendapatan tidak lebih RM1,500. Selain itu, mereka perlu menanggung dua anak yang masih kecil. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh dikat jamin sebanyak RM10,000 dengan surat penjamin berserta syarat tambahan di pohon pendakwa. Tertuduh perlu melaporkan diri di balai polis bampiran 11 kali dan dilarang mengganggu saksi pendawaan malah kes akan disebut semula pada 10 Jun depan. Sebuah kilang di Sungai Besi yang memproses barangan lusuh elektronik, kabel dan wayar dari luar negara digempur Jabatan Imigresen semalam disyaki menggaji pekerja asing tanpa izin parti. Ketua Pengarah Imigresen Dato' Zakaria Syahab berkata seramai 22 individu ditahan, melibatkan 18 lelaki warga India dan 4 lelaki warga Bangladesh, berumur antara 23 hingga 48 tahun. operasi itu dijalankan bagi ampresikan dan operasi khas Imigresen Putrajaya bersama Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia JTKSM Kuala Lumpur hasil maklumat awam dari Sikan selama dua minggu. Katanya semakan mendapati 12 warga India mempunyai pas lawatan kerja sementara PLKS yang sah, manakala 3 warga India dan 2 warga Bangladesh memiliki PLKS tamat tempoh. Dua lagi warga India pula didapati menggunakan pas lawatan sosial PLS yang telah tamat tempoh dan selebihnya tidak memiliki sebarang dokumen perjalanan atau pas sah. Turut Dirampas Lesen Majlis Dokumen Syarikat CJ Pendaftaran Suranjaya Syarikat Malaysia SSM Rekod Perniagaan 17 Pasport India, 2 Pasport Bangladesh serta Buku Kehadiran Pekerja Kilang berkenaan dipercayai menjalankan aktiviti memproses peralatan elektronik lusuh, kabel dan wayar untuk mendapatkan tembaga serta aluminium Kilang itu juga disyaki menggajikan pekerja asing dengan bayaran antara RM1,500 hingga RM2,000 sebulan. Semakan lanjut, tempat tinggal yang disediakan dalam premis kilang itu tidak mendapat perintirafan JTKSM di bawah Akta Standard Minimum Perumahan dan kemudian pekerja 1990 kurungan Akta 446. Ujar beliau kesemua tahanan disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Imigrasi 1959, Palang 63, Akta Pasport 1966 dan dan peraturan-peraturan imigresen 1963. Tambahnya, mereka kini ditahan di depot imigresen Semenyih untuk tindakan lanjut dan pada masa sama, lima lelaki warga tempatan dan dua warga India yang bekerja di kilang turut diberikan notis. Seorang pemuda ditahan dipercayai mengugut dan mencederakan seorang lelaki di hadapan sebuah stesen minyak di Paklen Keluang Johor hingga tular di media sosial. Tangkapan kata suspek berusia 28 tahun itu dilakukan oleh bahagian sesatan jenayah dalam UPS Cantas sekitar jam 10 pagi tadi di Taman Berlian Biru. Ketua Polis Daerah Keluang, Asisten Komisioner Bahari Mohammad Noh berkata, semaka mendapati suspek mempunyai empat rekod jenayah narkotik, malah hasil jen saringan kencing kata ke suspek juga didapati positif dadah jenis metafetamin. Berikutan itu katanya kes akan disiasat di bawah Seksyen 323 dan Seksyen 506 Kanun Kesesaan terdahulu tular video kejadian di media sosial memaparkan pertengkaran antara dua lelaki melibatkan sebuah kereta dan kenderaan pelbagai guna MPV. Salah seorang lelaki yang memandu MPV kemudiannya bertindak menendang beberapa kali kereta berkenaan sebelum beredar. Sepuluh dawan yang disertakan Nur Hidayah Yusri dalam permohonan cerai dengan Edika Yusof disifatkan sebagai ketelaluan. Pelakon berusia 58 tahun itu berkata dawan yang dibuat oleh Nur Hidayah 47 tahun merupakan satu penghinaan terhadap dirinya. Menurut model itu, dia sebagai suami bertegas dalam setiap perkara dan ketegasan itu mungkin dipendam oleh Nur Hidayah. Edika yang ditemui wartawan hari ini berkata dia menyedari perubahan perwatakan kepada isterinya bermula tahun 2022. Sementara itu, Nur Hidayah Yusri mendakwa suaminya sudah banyak kali melafazkan talak tetapi dinafikan oleh pelakon itu sendiri. Nur Hidayah berkata dia mengambil keputusan untuk meneruskan dengan permohonan cerai berikutan tindakan Edika itu. Prosiding sebutan kedua kes penceraian membabitkan Nur Hidayah dan Edika di Mahkamah Rendah Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur hari ini ditangguhkan kepada tarikh 5 Mei depan. Ia berikutan Nur Hidayah dalam keadaan tidak suci sekaligus menghalang Edika untuk melafazkan cerai sebagaimana diinginkan isterinya itu. Pada 24 Mac lalu peguam Syari'i mewakili Nur Hidayah iaitu Muhammad Yazid Harim mengesahkan wanita itu sudah memfalkan perceraian terhadap suaminya selepas 22 tahun hidup bersama. Edika dan Nurhidayah bernikah pada 2003 dan sepanjang dua dekad perkahwinan itu, mereka bahagia dengan dua cahaya mata iaitu Fardin Nasrul Haq 21 tahun dan Ferina Nurul Haq 20 tahun. Akeman Nasrullah Muhammad Nasir akan mengemukakan bantahan secara rasmi kepada jawatan kuasa pemilihan parti JPP susulan kekalahan dalam merebut jawatan kuasa merebut jawatan ketua cabang PKR Johor Bahru Ahad lalu. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air itu mempertahankan dia telah menerima sekurang-kurangnya 949 undi. Ahli Parlimen Johor Bahru itu berkata seperti yang pernah dikongsi sebelum ini berdasarkan GoTV angka-angka menunjukkan bukan sekadar anggota yang mengundi malah bukti pengundian dan sokongan telah direkodkan secara jelas. Ahli pasukannya Stanley yang mengetuai operasi pada hari pengundian telah membuat akuan bersumpah bagi mempertahankan jumlah undi sekurang-kurangnya 949 undi yang diterima Akmal Nasrullah dalam kenyataan meminta semua pihak bertenang sementara bantan dihantar secara rasmi mengikut saluran yang ditetapkan. Ahad lalu Akmal Nasrullah dilaporkan tewas mengejut di tangan Ketua Angkatan Muda Kadilan AMK Johor Muhammad Taufik Ismail bagi perebutan jawatan Ketua Cabang PKR Johor Bahru. Berdasarkan laman sesawang keputusan pemilihan PKR 2025, Akmal Nasrullah gagal mempertahankan jawatannya itu selepas hanya mampu meraih 587 undi. Muhammad Taufik menewaskan Akmal Nasrullah dengan majoriti 122 undi selepas memperoleh 709 undi. Penduduk Kampung Batu Putih, Batu Tujuh Sandakan Sabah gempar pagi ini apabila 27 buah rumah hangus terbakar. Dalam kejadian sekitar jam 10.30 pagi itu, dua mangsa termasuk kanak-kanak dilaporkan melecur ketika cuba menyelamatkan diri. Juru Cakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai kejadian itu pada pukul 10.40 pagi. Katanya sepasukan 25 anggota dan pegawai bersama jentera dan unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS dikerahkan ke lokasi kejadian. Keluasan kawasan kebakaran dianggarkan seluas kira-kira 3 ekar dan pasukan segera melancarkan operasi mengawal api daripada terus merebak ke rumah berhampiran. Menurutnya operasi memadamkan kebakaran dijalankan menggunakan 3 aliran dan 6 pancutan sumber air dari jentera serta air terbuka. Kebakaran dikatakan sukar dikawal kerana kedudukan rumah yang rapat antara satu sama lain. Seorang warga emas mahu ketika ingin ke masjid bagi menunaikan solat subuh selepas dirempuh sebuah kereta di Kampung Gong Duit Besut, Terengganu awal pagi tadi. Dalam nas sekitar jam 6.30 pagi itu, mangsa dikenali sebagai Ismail Jusoh, 70 tahun, disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian di Jalan Jertih Pasir Akar. Ketua Polis Daerah Besut Supertenen Azamuddin Ahmad Alliance Abu yang mengesahkan kejadian itu berkata kemalangan melibatkan motosikal dinaiki mangsa dengan sebuah kereta peraduan kancil. Siasatan awal mendapati ketika kejadian mangsa keluar dari simpang sebelah kiri untuk melintas jalan manakala kereta itu dalam perjalanan dari arah pekan jortih ke kampung Pasir Akar. Sebaik tiba di lokasi pemandu terbabit tidak sempat mengelak sebelum merempuh motosikal mangsa. Akibat kejadian itu mangsa mengesahkan mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan badan manakala pemandu kereta cedera di lengan kanan. Mayat mangsa kemudian dihantar ke unit forensik Hospital Besut untuk tindakan lanjut manakala pemandu yang cedera turut dirujuk ke hospital sama untuk rawatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sungai Tembeling di Jerantut, Pahang terkenal dengan keindahan alam dan habitat semula jadi yang terpelihara. Bagaimanapun menyaksikan sekumpulan 40 ekor gajah amat jarang berlaku apatah lagi melihat sekumpulan besar mamalia itu pernah merentasi Sungai Tembeling. Detik menajubkan itu berlaku semalam dan ia berjaya dirakam dalam bentuk video. pemandangan unik itu dirakam berdekatan kampung Kuala Sa dekat Ulu Tembeling semalam ketika beberapa pelancong mendaki penambang dari Kuala Tahan menyusuri sungai menuju Taman Negara. Memetik berita harian pemandu buat pelancong Ahmad Dahlan 45 tahun antara yang bertuah kerana menyaksikan sendiri saat indah itu. Kejadian dia bersama sekumpulan pelancong luar negara pada awalnya menyangka objek terapung yang kelihatan dari jauh hanyalah kayu hanyut. Bagaimanapun semakin dihampiri, ia sebenarnya kumpulan sekumpulan gajah liar yang sedang berenang merentasi sungai yang berarus deras selama 20 minit. Ahmad mengakui pengalaman itu yang kedua dalam hidupnya menyaksikan gajah liar menyeberangi sungai berkenaan namun semalam ia membabitkan bilangan yang jauh lebih besar. Laporan tadi Mahir MG Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa hanya di platform dan sosial Malaysia Gazette di Facebook, TikTok, X, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.